Hai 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 hai. Assalamualaikum, selamat malam. Oke, mari kita buka. Bola-bola lampu-lampu. Sama ya? Sama. Coba guys, tengok. Yang merah biru hitam tadi. Geneva. Tali dia merah, biru, putih. Pen tuh tengok ayah. Ini pen BT21. BT21 maksudnya? Yang satu lagi? Pen tuh yang satu lagi apa? Ini logo BT. Oh. Ini. Logo sih. Logo komputer. Mau jual? Itu apa? Ini ada bola. Oke. Jam ada berapa jam? Delapan biji jam. Oke. Akil? Nak cakap apa? Oh, subscribe. Okay, bye. Bye, like ya. Assalamualaikum. Cinta ya. Eh?